Atau lebih dikenali sebagai Cleft merupakan satu keadaan di mana bibir dan langit bayi tidak terbentuk dengan sempurna semasa lahir. Kadangkala sumbing bibir dan langit terjadi secara berasingan, tetapi ada kalanya sumbing bibir dan langit terbentuk sekali. And all these songs remind me of you. Antara masalah besar yang dia hadapi oleh kanak-kanak Cleft ialah masalah untuk bercakap dan masalah untuk makan. Mereka juga turut berisiko untuk mendapat jangkitan telinga, masalah pendengaran dan juga masalah gigi. Untuk pengetahuan semua, sumbing bibir lebih kerap terjadi daripada sumbing langit. Run for Cleft merupakan program anjuran Persatuan Sains Pergigian University Sains Malaysia Kampus Kesihatan. Program ini diadakan untuk mengumpul dana kewangan bagi disumbangkan kepada Kelapak, iaitu Cleft Lip and Palate Association Kelantan. Remember the most photos of